Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan status terkini kes COVID-19 di Malaysia sehingga 15 Julai 2021 jam 12:30 hari adalah seperti berikut. Kes sembuh 6,095 kes, iaitu jumlah kes kumulatif adalah 765,800 kes bersamaan dengan 86.9%. Kes baru yang dikesan hari ini ialah 13,215 kes. Jumlah kes kumulatif ialah 880,782 kes. Di mana kategori 1 iaitu tanpa gejala pada hari ini ialah 8,047 kes bersamaan dengan 60.9%. Kategori 2 iaitu mempunyai gejala ringan ialah 4,637 kes, iaitu bersamaan dengan 35.1%. Iaitu jumlah keseluruhan kategori 1 dan 2 ialah 12,684 kes, iaitu bersamaan dengan 96%. Kategori 3 iaitu ada jangkitan paru-paru, kategori 4 ada jangkitan paru-paru dan memerlukan oksigen, dan kategori 5 memerlukan alat bantuan pernafasan. Keseluruhannya ialah 531 kes pada hari ini, iaitu bersamaan dengan 4%. Dimaklumkan juga kes import hari ini ialah 13 kes, di mana melibatkan 7 warga negara dan 6 bukan warga negara. Kes tempatan ialah 13,202 kes yang melibatkan 10,845 warga negara bersamaan dengan 82.1%, dan 2,357 bukan warga negara melibatkan 17.9%. Kes aktif dengan keboleh jangkitan ialah 108,369 kes. Kes yang memerlukan rawatan di unit rawatan rapi ataupun ICU telah menurun kepada 885 kes. Sebelum ni yang paling tertinggi yang kita dapati ialah 950 kes dimasukkan ke ICU. Kes memerlukan bantuan alat pernafasan ialah 432 kes. Kes kematian pada hari ini adalah 110 kes, iaitu jumlah kumulatif kes setakat ini ialah 6,613 kes bersamaan dengan 0.75%, di mana 95 adalah warga negara dan 15 bukan warga negara. Jumlah kluster yang dikesan setakat ini iaitu jumlah keseluruhan 3,168 kluster. Jumlah kluster baru pada hari ini ialah 26 kluster yang telah dikesan. Jumlah kluster yang telah tamat pemantauan 28 hari ialah 2,265 kluster. Dan jumlah kluster aktif yang masih kita pantau untuk tempoh 28 hari yang belum tamat lagi ialah 8,730 kes kluster. Sebanyak 100 kes kematian pada hari ini melibatkan 45 kes di negeri Selangor, 23 kes di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, 11 kes di Negeri Sembilan, 7 kes di Johor, 5 kes di Pahang, masing-masing 4 kes di Kedah dan Sarawak, masing-masing 3 kes di Melaka dan Kelantan, 2 kes di Sabah, serta masing-masing 1 kes di Pulau Pinang, Perak dan wilayah Persekutuan Labuan. Perincian jumlah kes mengikut negeri, kes-kes kematian dan kluster-kluster baru akan dibuat naik ke laman media sosial Kementerian Kesihatan kemudian.